Assalamualaikum. Okay, ni motor aku seperti mana yang korang nampak ni. Okay, sekarang motor aku ni nak buka, nak buat servis top overhaul lah. Sebab New Year kan dah dekat. Jadi kita nak servis sikit-sikit. Maaf lah sebab dah lama aku tak buat video, agak busy sikit. Okay, korang sambung lah video time slap ni.